Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama kita lagi dalam Buletin TV Asyafi'i untuk edisi September 2024. Saya, Muhammad Dhani Fahmi Ridwan dan bersama-sama akan kita menyoroti pelbagai acara dan program menarik yang berlangsung sepanjang bulan September di Smart K. Pada 9 September, Wakil Smart K telah berjaya mengharumkan nama sekolah dalam pertandingan akhir bahas Piala Perdana Menteri ke-49 dengan merangkul gelaran Johan. Tanda diucapkan kepada pasukan bahas Smart K dan setinggi-tinggi penghargaan diucapkan kepada Ahmad Widad bin Samsul yang telah dinobatkan sebagai pembahas terbaik. Seterusnya, pada 11 September, pelajar-pelajar Smart K telah mengikuti kursus Training of Trainers TOT dengan jayanya menganjurkan pertandingan YRE di peringkat kebangsaan. Program ini memberi peluang kepada pelajar untuk mengetengahkan isu-isu alam sekitar seperti pencemaran, perubahan iklim dan kehilangan biodiversiti melalui medium penulisan, fotografi serta videografi. Di samping itu, pada 13 September, pihak sekolah telah mengadakan Hari Muzakarah atau Hari Pelaporan Akademik untuk pelajar tingkatan 1 hingga pelajar tingkatan 4. Hari tersebut menjadi kesempatan untuk ibu bapa membincangkan prestasi akademik anak-anak mereka bersama dengan para guru. Seterusnya, program Jejak Kecemerlangan yang berlangsung pada 13 dan 14 September merupakan sebuah bengkel yang diadakan khusus untuk pelajar tingkatan 4 dan tingkatan 5. Pelajar ini diberi peluang untuk mendalami teknik menjawab soalan peperiksaan dalam usaha meningkatkan prestasi akademik mereka. Seterusnya, pada 22 September, pasukan debat bahasa Melayu Smart K sekali lagi mengungguli pentas debat dengan memenangi Johan buat kali ketiga dalam Interschool Debating Championship. Syabas diucapkan kepada semua yang terlibat. Seterusnya, pada 27 September yang lalu, Smart K telah mengadakan majlis persaraan Ustazah Zilawati yang penuh emosi dan kenangan manis. Terima kasih atas segala jasa dan bimbingan beliau sepanjang tempoh khidmat beliau di Smart K. Akhir sekali, pada 28 September, pertandingan kaut kaki peringkat sekolah berlangsung dengan meriah. Tahniah diucapkan kepada pasukan pengakap yang berjaya meraih tempat pertama bagi kategori NGO lelaki, pasukan bomba bagi kategori GO lelaki serta pasukan PPIM yang memenangi kategori NGO perempuan dan juga pasukan KRS yang memenangi kategori GO perempuan, manakala keputusan keseluruhan kaut kaki pula telah pun dimenangi oleh pasukan pengakap. Maka, demikianlah sorotan utama untuk bulan September 2024. Semoga segala program dan acara yang dijalankan ini membawa manfaat dan kecemerlangan kepada warga Smart K khususnya. Teruskan kecemerlangan anda dan sehingga berjumpa lagi dalam edisi seterusnya berita terkini hanya di Buletin TV Asyafi'i Smart Kajang. Saya, Muhammad Dhani Fahmi Ridwan, mengucapkan terima kasih dan Assalamualaikum.